Okay. Eh, belum makan nasi dawa ni. Ni bib nak review ayam crispy land. Crispy land. Oh, cantik lah tag dia. Hashtag crispy land. Crispy land ni kita ada ayam crispy cheese. Okay, ni member kita orang buat. Terbaik. Kita tengok ayam yang besar, penuh dengan cheese-nya yang oh, cukup creamy dekat situ. Okay, kita nak review. Kita nak makan. So, video dulu dengan Abang Rico sebelum kita pergi masuk meeting. Okay. Okay bang. Bismillah. Dan ni kepak. Oh, ni yang merah kan dia. Yang pedas. Dia macam ayam goreng Korea tu tapi letak cheese. Hmm. Serius. Sedap babe. Pedas. Ayam dia masak sempurna. Secah sos cheese dia. Eh, sos cheese apa yang pakai ni? Memang best lah. Sedap lah. Tak nampak kamera, tak ada orang pegang. Kita orang dapat tunjuk ni. Alah, lupa nak bagi air. Alah. Must try. Mesti cuba. Hashtag memang puas hati. Berhenti. Ayam goreng style Korea, spicy. Lepas tu letak cheese. Padu eh. Hmm. Dia orang bekas macam ni. Ha. Pop up sikit. Hmm. Sedap kan? Dia yang best tu. Sos cheese tu. Nampak tu? Dia punya kuning. Pekat. Kena cuba. Orang ikut juga. Boleh jual lah esok. Apa order? Apa order kat office? Serius, sedap. Cakap dengan Fakro lah esok. Apa order kat office? Tak apa. Isu dah. Memang betul-betul menikmati. 4 minit review satu ketul ayam. Sebab cecah-cecah kan. Cecah yang ni sos cheese. Patutlah engineer ramai. Sedap. Tak rugi. Serius. Okay. Eh, sehingga menjilat jari. Ah, baru rasa pedas. Tapi sebab ada cheese tu, pedas tu jadi sedap. Okay. Mesti cuba. Buy crispy land. Alamak, mana label dia? Label dia ada dekat sini. Ada tulang. Okay, buy crispy land. Buy crispy land eh. Hashtag. Sebab Fakrul ni dia aktif dekat Instagram. So follow dia orang, dia punya Instagram. Hashtag crispy land. Dia jual ayam ni. Mesti cuba. Baik.